Kita sampai hari itu berkenaan dengan masalah fiqh dan kita bahaskan tentang tajuk hak-hak suami isteri. Dalam buku kitab Matan Al Ghoyah Wat Taqrib, Matan Abi Syuja' yang kita belajar, disebut sikit sangat. So kena elaborate dalam bab yang lain. Saya boleh elaborate sendiri, tapi saya lebih suka bergantung pada kepada apa yang para ulama susun. Nah, kita boleh elaborate sendiri hak suami isteri, tapi yang hari itu kita bincangkan amat sikit dibahaskan. Tapi kat sini kita akan bincang dengan panjang lebar. Dan hari itu kita ambil berkenaan dengan hak isteri. Kita kata hak isteri atas suami, yang benda isteri perlu dapat daripada suami dia. Ada dua perkara. Satu berkenaan nafkah, satu lagi berkenaan dengan layanan. Tapi dielaboratkan pada 5 perkara iaitu kita kata itu berkenaan dengan benda-benda yang berkaitan tajuk seperti seperti mahar, nafkah dan sebagainya. Dan juga ada hak-hak maknawi, hak-hak harta, hak maknawi. Hak harta tadi pertama kita kata mahar. Mahar itu hak yang dipenuhi oleh seorang isteri daripada suami dia ketika pernikahan itu dilangsungkan. Maksud dia, suami dia tak ada hak untuk sentuh wanita tadi melainkan setelah dibayar mahar. Memang betul ada hak. Selagi mahar tak diserah, dia boleh reject untuk disentuh oleh suami dia. Okey, kalau dia kata mahar dah diberikan, maka dah terima dan sebagainya, pernikahan telah selesai, maka dia kena serah diri dia kepada suami dia. Okey. Kedua, nafkah. Nafkah tu adalah perbelanjaan harian, pakaian dan tempat tinggal. Itu kita bincangkan dalam surah Al-Baqarah ayat 233. Allah Taala menyatakan wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Dan ibu-ibu tu yang melahirkan, mereka menyusukan anak-anak mereka 2 tahun sempurna. Bagi siapa-siapa yang nak menyempurnakan penyusuan. Dan ke atas orang yang dilahirkan untuknya, wa alal mauludi lahu, orang yang dilahirkan untuknya anak berkenaan. Siapa? Suamilah. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, rezeki isteri-isteri berkenaan dan juga pakaian mereka dengan baik. Okey. Dan apa dalam hadis yang lain, dalam ada ayat lain Allah menyatakan ar-rijalu qawwamun 'alan nisa bima fadlallah ba'dhum 'ala ba'din, dengan sebab apa yang Allah lebihkan sebahagian mereka atas sebahagian lain, wa bima anfaqu min amwalihim, dengan apa mereka infakkan daripada harta mereka. Dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Hakim bin Muawiyah Al-Kushairi, bapak dia, bahawa dia berkata, aku telah berkata kepada Rasulullah, apakah hak isteri? Lalu baginda bersabda, antu ta'imaha idza ta'imt, bahawa engkau makan, engkau beri makan pada dia bila engkau makan. Engkau makan, engkau bagi dia makan. Ya, tapi kalau dia kata tak nak makan, jangan paksalah pula. Dia kata, "Ai bulat nanti." Dia kata tak nak. Terus bagi makanlah. Tapi maksud dia kalau dia kata anda makan, ingat dia makan ke tidak. Macam tu. Ni kadang suami balik kenyang. Kan? Makan durian balik-balik kan. Dia berselawar depan muka bini. Jangan buat macam tulah. Tak senonoh nama dia. Kan, itu pasangan anda. Mana akan layan dia dengan baik. Apa anda makan sedap kat rumah, fikirkan macam mana nak bawa dia makan juga. Macam tu. Wa antaksuha idza katasaita, dan kau beri dia pakaian bila kau beri pakaian. Mana kau beli baju baru kan, sedap bergaya kan, segak bergaya, jangan lupa bini nak pakai juga baju. Kan? Ini dia sibuk tak nak pakai baju elok. Memang betul di luar rumah isteri tadi mungkin tak disuruh untuk berhias dan bercantik. Tapi kadang-kadang wanita ni tak payah cantik kalau rumah pun dia pakai baju happy-happy je. Dia suka macam tu. Kan dalam rumah pun dia suka pakai cantik. Biarkanlah. Jangan nampak pergi makan cantik dalam rumah. Ai, orang terbiat ke? Jangan cakap macam tu. Kan? Rajuk ni. Jangan rajuk nanti. Kadang-kadang salah faham macam tu menyebabkan masalah. Pasal ini hak yang perlu ditunaikan. Mana hak harta dua dan masalah yang mahar, kedua masalah pakaian, perbelanjaan dan juga tempat tinggal. Dan dalam hadis Nabi dalam khutbah Nabi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam khutbah terakhir bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kata walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, dan untuk mereka ke atas kamu, itu golongan lelaki, rezeki mereka dan pakaian mereka dengan elok. Itu kena jaga sungguh-sungguh. Ni banyak orang lelaki kadang tak fikir macam ni, kan? Betul lah isteri suka boleh belah. Kalau dia nak pergi Sogo, pergilah bagilah duit. Kan? Janganlah macam you ni pakai baju cantik pun tak boleh belah cantik-cantik kat luar rumah. Tapi dalam rumah boleh cantik-cantik dalam rumah, kan? Faham Okey, itu yang berkaitan tajuk masalah keuangan, 2 perkara. Adapun berkaitan tajuk masalah layanan, ada 3 benda. Mana semua sekali 5 lah. Okey, yang nombor 3 itu adalah membersihkan atau menjaga isteri tadi, mana jadikan dia seorang yang terbersih, terhindar daripada dosa dengan persubuhan. Maksud dia jaga hak-hak dia dan maslahah dia nikah bagi mengelak fitnah ke atasnya. Dan itu sebab kenapa kalau macam tu suami pun kena juga senaman, yang sibuk kata bini senaman dia. Kan bini, you punya badan dari macam ni apa hal? Awak tu buncit tak pernah tanya, kan? Janganlah macam tu. Maknanya anda pun kena logik juga pada isteri anda. Jangan kata suruh isteri jaga badan, yang lelaki tak ada benda, kan? Tak apa, boleh je dia kata. Tak boleh macam tu. Maksudnya kita kena juga jaga dia punya mata dia, jangan sampai dia tengok orang lain. Maka berdandanlah lelaki pun, tapi janganlah sampai cukur janggut. habis. Itu nama Nabi tak bagi kan. Nah, benda lain elok-elokkan, jaga. Kalau kena pakai apa? Pakai pembersih muka. Pakailah. Kan? Abang masa muka abang tak cantik, pakailah. Tak ada hal. Kan? Rasa kan. Jadi secara tak langsung jaga juga keterampilan anda. Bukan di luar rumah. Bahkan seorang tu bila dicantikkan diri dia untuk isteri, supaya isteri tak tengok orang lain pun, isteri dia best. Mana maksud dia, dia jaga isteri daripada melihat orang lain. Tak boleh tengok orang lain untuk jaga. Tengok Korea ke kan. Kan, Korea. Untuk apa? Untuk tengok orang handsome. Tak payah. Tengok suami sendiri dah handsome dah. Jadi benda tadi kita kata kena jaga bab ni. Kan, jaga hak-hak isteri dan perkara tadi. Kan? Jadi dalam disebut itu dalam yang ketiga tu berkenaan masalah persetubuhan lah. Memuaskan hati isteri tadi. Dan masalah benda pun nak juga cantik. Bukan lelaki je nak benda cantik, perempuan benda yang elok juga. So jadi lelaki kena jaga bab ni. Okey, itu yang kata yang ketiga. Dan bahkan hatta dalam perkara tersebut Nabi kata wa fi budhi ahadikum sadaqah, pada kemaluan kamu ada sedekah. Maksud dia dalam benda ni tadi, hatta layanan suami pada isteri tadi adalah benda yang baik dan elok, bahkan pada pahala, bukan sia-sia saja. Okey, mana masa kena jaga bab tu. Dan saya ceritakan kes yang apa, ada pakcik tinggalkan bini lama kan. Alhamdulillah lepas tu pakcik tu balik jumpa isteri dia. Okey, yang keempat, husnul mu'ashirah, mana baik layanan dan muamalah dengan ma'ruf. Kerana firman Allah Ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf, dan layanan mereka dengan baik. Surah An-Nisa ayat ke-19. Ya, jadi hendaklah seorang itu apa, baik akhlak kepada isteri dia dan lemah lembut kepada isteri dia, bersabar di atas apa yang lahir daripada isteri dia. Mana apa yang timbul kadang-kadang merengiklah apalah, tak dapat pergi pasar raya pun apa? Entak-entak kaki. You nak pergi pasar raya juga kan. Lelaki tak buat kerja macam tu, tapi perempuan buat. Janganlah pening kepala. Kan, bila dia buat, kena pula mengandung lagi. Kan? Okey. Dan kena ada sangka baik dengan isteri berkenaan. Ni kadang-kadang benda macam ni banyak orang terlepas pandang. Kan? Dia tegas je. Kan, time dia happy time bila isteri tu time macam cantik jelita je. Dia lupa macam bila time mengandung nanti atau datang bulan dia akan mengamuk. Okey, itu biasa. Okey. Jadi mana kalau tu jangan layan macam apa, nak fair and square tak boleh. Mana kalau you buat macam ni, I buat macam ni, jangan buat macam tu. Jangan balas balik. Balas balik pula contoh macam apa? Hari tu tak pergi rumah bapak ai, tak pergi rumah bapak you balik. Jangan buat macam tu. Jangan buat macam tu. Kan? Pas suami ni kena pandai. Dia kena tahu bahawa berkenaan dengan perempuan ni dia bukan macam lelaki. Minta maaf cakaplah, kena cakap juga. Perempuan bukan macam lelaki. Lelaki ni dia actually memang dia takkan cakap kan, dia diam je. Tapi perempuan dia akan zahirkan. Tak suka dia muka macam tu, muncung. Kan? Muncunglah. Kan? Jadi kalau itu benda biasa. Jadi lelaki kena layan dengan baik. Dan bahkan Nabi SAW menyatakan hadis yang sahih, Nabi kata khairukum wa khairukum li ahli. Orang terbaik dengan kamu adalah orang terbaik daripada keluarga dia sendiri. Pasal kita kata kita mungkin baik akhlak di luar rumah, tapi jangan buruk akhlak di rumah. Kan, di dalam rumah tu singa. Kat luar rumah tu lah, orang kata baik gila kan. Tak sangka orang tu buruk perangai. Tak ada. Jadi dengan sebab itu kita kata tak dibenarkan dalam Islam untuk seseorang itu dalam apa masalah muamalah Salamullah. Keluarga ni, suami isteri ni perlulah apa, si suami tadi dia layan isteri dengan baik. Itu hak ketiga hak keempat. Hak keempat daripada hak-hak isteri kat atas suami. Dan yang kelima, kalau baik kahwin banyaklah, kalau tak kahwin banyak tak bincang. Mana kalau kahwin lebih daripada satu isteri, maka memang dikenal laku adil antara isteri berkenaan. Okey, dalam masalah nafkah dan juga bermalam. Kalau siapa yang ada isteri lebih daripada seorang. Kalau tidak, anda cukup dengan madai sampai syarat keempat je, atau hak yang keempat saja. Kalau anda ada lebih bini, maka berfikir pula berkenaan dengan kelima, iaitu kena berlaku adil pada isteri-isteri. Itu akan dinyatakan dalam surah Al-Nisa ayat ketiga, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau kamu bimbang tak boleh berlaku adil, maka kahwin seorang je, jangan kahwin ramai. Kahwin, kalau anda kata, bahkan hadis Nabi SAW yang sebut itu bahawa apa, kalau seorang tu dia tak berlaku adil pada isteri dia, dia cenderung pada seorang isteri dia, maka di akhirat nanti dia akan nampak sifat tak elok tadi zahir dia di akhirat nanti. Tak kira lah yang mana satu lebih cantik, mana satu lebih baik, kena berlaku adil. Dan bahkan apa, dalam hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kita baca itu, kan Nabi SAW tis'un niswah. Nabi SAW dahulu ada 9 orang isteri. Fakana idza qasam bainahun la yantahi illa imraatil ula illa fitis. Dahulu jadi Nabi SAW tak pernah, kalau kita pergi bagikan giliran dia takkan jumpa isteri yang pertama selepas dah sampai 9. Contoh macam isteri pertama, isteri kedua, isteri ketiga, keempat. Dia tak ada macam, oh, pertama balik 1, 2, 3, 4, oh. Dia tak ada oh macam tu. Dia takkan jumpa yang pertama tadi sehingga lepas sampai dia jumpa yang 9. Baru dia pusing balik rotation, balik macam tu. Macam tu adilnya bagi Nabi SAW. Jadi maksud dia tak boleh orang tu lebihkan seorang. kan, lebih daripada yang lain. Bahkan harta yang kita bincang itu apa, datang berjumpa pun tanpa keperluan pun menjadi masalah. Okey. Baik. Okey, hari ni sambung berkaitan tajuk hak suami ke atas isteri. Ni suami punya hak yang isteri kena tunaikan. Sanian, hakuz zauji. Yang kedua, hak suami. Wa hakuz zauji 'ala zaujatihi a'zamu min haqqiha 'alaihi. Dan hak seorang suami ke atas isterinya adalah lebih besar berbandingkan haknya ke atas suaminya. Kenapa benda ni? Liqaulihi ta'ala, liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kena firman Allah Ta'ala surah Al-Baqarah 228. Allah Ta'ala nyatakan, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, walil rijali 'alaihinna darajah, dan ke atas, dan untuk lelaki ke atas mereka, ke atas wanita ni satu darjat. Maksudnya satu darjat lebih. Maksudnya diberikan kelebihan Allah Ta'ala pasal tanggungjawab lebih. Pasal dalam tempat tanggungjawab tadi, dilebihkan lelaki dengan tanggungjawab yang banyak. Mana bukan setakat jaga keluarga, jaga masyarakat, jaga negara, semua sekali kena ada. Mana kadang dia kata contoh macam jiran tak makan, lapar kan, bila Nabi kata tak boleh untuk seorang tu, keluarga tu, orang tu bermalam dalam keadaan kenyang sedangkan jiran dia lapar. Ini ditujukan pada lelaki sahaja. Dia kata amar ini mungkar, ditujukan pada lelaki sahaja. Perempuan tak sepening kepala. Habislah kita, jiran kita kebuluran. Tak bimbang. Anda takkan ditanya oleh Allah Ta'ala. Jangan bimbang, jangan takut. Bahkan kalau benda berlaku pun, anda takkan ditanya. Anda ditanya berkenaan dengan jaga diri anda dalam masalah akhlak dan sebagainya, masalah maruah, masalah hak harta suami anda. Allah Ta'ala, itu je. Takkan ditanya berkenaan masalah amar ni mungkar. Takkan ditanya berkenaan masalah dakwah fisabilillah atau jihad fisabilillah. Tak ada. Tapi untuk lelaki akan ditanya hak-hak keluarga, hak-hak masyarakat, hak-hak jiran, hak semua sekali akan ditanya ke atas mereka. Itu sebab kenapa dalam tajuk ini lelaki dilebihkan Allah Ta'ala ke atas wanita. Dia bukan lebih untuk privilege, lebih untuk tanggungjawab, burden. Oh, kan aku bahasa sendiri, burden, tanggungan. Bukannya kelebihan untuk apa? Untuk happy-happy. Dia macam orang merdeka kan, antara orang yang merdeka dengan hamba. Hamba tak wajib laksanakan solat Jumaat. Orang merdeka wajib. Faham tak? Tu kena faham benda ni. Maksudnya kalau dia kata hamba ni dengan orang merdeka, yang orang merdeka ada kelebihan, tapi ada tanggungan. Dia bukannya benda terjadi macam kelebihan dan happy. Tak. Ada para ambiak diberikan Allah Ta'ala kelebihan, tapi kelebihan tadi adalah apa? Tanggungjawab. Diorang kena bekerja, bersedia menyampaikan. Macam ditunjukkan oleh Nabi Nuh AS. Pagi, petang, siang, malam berdakwah. Kita ni sejam je, 2-3 jam sehari. Itu pun pelajar datang. Ni kat sini datanglah, kalau tak ustaz pergi. Maksudnya kita kata benda-benda ni tadi menzahirkan kepada kita sebenarnya memang apa, bila diberi kelebihan pada anda, anda kena tanya kelebihan tadi. Dia kena ingat. Kita kata dalam tajuk ni kena faham betul-betul. Macam orang yang ada harta, dia tanya tentang harta dia. Orang ada ilmu, dia tanya tentang ilmu dia. Orang ada pengaruh, pengaruh dia. Allah Ta'ala takkan tanya berkenaan dengan opposite. Contoh macam orang ilmu, kenapa kau tak menginfakkan harta? Allah Ta'ala takkan tanya. Orang ada harta, kenapa tidak belajar? Kenapa tak menyampaikan agama? Tak. Dia kena tanya kenapa tak infak harta. Pasal manusia ni kelemahan dia pada kelebihan dia, bukannya pada benda yang luar. Faham? Itu sebab bila syaitan datang, macam Syekh Ayd Qorni, dia pengarang buku Latahzan tu kan, dia ada buat satu muhadarah. Muhadarah dia bertajuk Was-was syaitan dan cara-cara untuk mengalahkannya. Okay? Jadi dalam tajuk berkenaan, dia sebutlah bahawa syaitan ni datang melalui 7 pintu. Pintu-pintu syaitan datang ni ada pintu pertama, kufur dan syirik. Maksudnya dia akan usahakan manusia ni untuk kufur dan syirik. Mana ajak dia akan buatlah sampai manusia tu langgar perintah Allah Ta'ala dan menentang Allah Ta'ala. Dia akan buat macam tu. First, tak boleh masuk pintu ni. Dia masuk pintu nombor 2, pintu bid'ah. Mana tak payah ni, tak payah buat ni, tambah sikit. Elok dah tu solat tu, cuba tambah 1 rakaat lagi. Bagus dah solat dari maghrib 3 rakaat tu. Cantik dah. Memang Allah Ta'ala terima dah. Tapi try pakai sebelah tu, tambah sikit ke, tambah ini ke, dia try sumbat. Dan kalau tak berjaya ini, dia akan masuklah pintu dosa besar. Pintu dosa besar maksud dia seorang tu berdosa, putuskan harapan orang tu daripada taubat. Buat dosa, lepas tu kemudian tak ada taubat bagimu. Orang tu pun duduk diam lah, tak ada taubat. Dia akan rasakan putus harapan dengan Allah Ta'ala. Pintu dosa besar ni actually banyak berlaku masyarakat kita kan. Kadang-kadang kita lanjut buat jahat yang kita kata tak nak patah balik dan sebagainya. Ada orang dia hanyut. Dia hanyut sebab apa? Dalam hati dia syaitan cucuk, tak ada maaf bagimu. Tak ada maaf bagimu. Itu sebab dia tak belajar. Kalau dia belajar, dia baca hadis-hadis Nabi SAW yang tunjukkan berkenaan keampunan Allah Ta'ala, pasti tak jadi macam tu. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, pintu dosa-dosa kecil. Ini sebaliknya pula, tapi tak taubat juga. Dia kata apa? Tak payahlah taubat, dosa kecil je Allah Ta'ala ampunkan. Ha, tak apa, buat je lagi. Dia elok kan. Lanjut. Sampailah sikit dia terasa nak bertaubat pun. Pun sama juga. Yang kelima, pintu was-was syaitan ni datang dalam pintu pintu benda-benda mubah, benda-benda harus, benda halal, buatlah banyak-banyak. Kadang-kadang ada kita tengok orang kan, alah tak apa, berhibur, bukan salah pun. Berhiburnya 5 jam untuk Allah Ta'ala, 20 minit je. 5 subuh, 5 zuhur, 5 asar, 5 maghrib, 5 isyak. Kemudian untuk Hindustan 3 jam. Korea kena 20 episod. Tak ada hal, ambil kau kata kan. 20 episod. Maksud dia bila kita kata benda kan, syaitan cucuk apa? Tak apa, tak salah berhibur. Pasal tak dia orang tu hanyut kan. Sampaikanlah sekali kan, dia berlebihan dalam benda yang dibolehkan sampai dia tinggalkan langsung apa? Pemerhatian kepada Allah Ta'ala. Putus. Tanpa dia sedar. Ialah macam orang ni lah, macam ada separuh orang tu macam, apa salahnya melancong? Dia melancong-melancong sampai lupa nak bersedekah. Kan sanggup hancurkan dia disalurkan duit 30 ribu untuk melancong, tapi untuk bersedekah kan RM5 je. Nampak tak? Dia macam RM5 je, acilah. Nampak tak? Dia lupa. Okey. Maksud dia sentiasa dengan benda memang halal, tapi jangan sampai berlebihan. Siapa kata tak dibenarkan? Boleh je melancong, boleh je berjalan, boleh makan, tapi jangan sampai eksesif. Syaitan cucuk tak apa, boleh lagi. Tuhan tak haramkan. Mana ada kitab Quran dan hadis Nabi kata haram? Makanlah, buatlah. Sampailah sekali dia hanyut, sampaikan dia ni was-was syaitan. Nombor 5. Nombor 6, syaitan akan datang pada pintu apa? Pintu aula. Apa lebih aula? Mana maksud dia ni? Di sini. Dia apa? Di sini rajih marjuh. Satu dia rajih ni maksud dia apa? Yang paling kuat. Dia ni. Yang satu lagi yang kurang kuat. Contoh, dalam masjid orang mengajar, ataupun dari sini kita mengajar. Orang tu nak datang kelas, tapi syaitan kata dengan dia, alah tak payah pergilah, baca Quran kat rumah pun cukup je. Maksud dia jahil, tak tahu berkenaan dengan hukum hakam. Dia wajib belajar, tapi sunat baca Quran. Dia ambilkan sunat, dia kedepankan kat atas apa yang wajib. Ni kadang saya pasal pergi masuk masjid kan, kita start kelas, pakcik dia lari pergi duduk belakang tiang, dia lari. Tak tahulah, mungkin dia pandai sangat, wallahu ta'ala alam lah. Mungkin dia tak perlukan ilmu tadi, wallahu ta'ala alam. Tapi yang saya perhatikan, maksud dia syaitan berjaya. Even some of them lari balik rumah terus, pergi tengok berita. Ya, tengok berita baguslah, tapi masalah sekarang ni kan, ilmu anda jahil berkenaan mengenal Allah Ta'ala. Kenapa tak tunggu? Wajib ke atas anda mengenal hukum-hukum agama, hatta supaya anda tahu apa anda laksanakan halal atau haram. Tapi syaitan cucuk. Dua-dua baik. Ni baik. Alah tak apa. Tak buat yang ni, kita buat yang ni. Dia kata. Jadi orang tu akan sibuk baca Quran duduk kat rumah dan sebagainya, dan dia tinggalkan apa yang rajih kat atas dia. Yang sepatutnya dia buat adalah ini, bukan yang tu. Betul dua-dua baik, tapi bukan dua-dua tadi dituntut kat atas dia. Yang dituntut tadi wajib, yang patut dilaksanakan. Itu banyak berlaku. Okey, ini rajih. Okey. Juga macam tadilah, macam kita kata orang yang apa yang satu lagi, yang kedua, yang ketujuh ni agak sama, tapi dia lain sikit. Penjelasan dia sini. Yang pintu yang ketujuh, pintu dia panggil pintu pasif. Syaitan masuk menguasaikan orang pintu pasif. Maksud dia sepatutnya orang tu ada ilmu, dia menyampaikan ilmu. Syaitan kata dengan dia apa? Tak payahlah sampaikan. Kalau sampaikan nanti orang taksub dengan kau, bahaya. Jangan sampaikan. Lu diam je. Jangan orang tahu kau ustaz pun. Duduk diam. Pergi hafal Quran, baca hadis kat rumah. Nanti baguslah tu. Jangan mengajar, bahaya. Jadi last sekali, sepatutnya dia ada ilmu, dia buat kerja apa? Sampaikan. Yang kaya pula itu juga, kan? Bila pasal dia, patutnya dia ada harta, dia infak harta dia. Tahu dia buat apa? Syaitan kata dengan dia, tak infak harta, dia baca Quran, kan, belajar dan sebagainya. Tak infak harta, tak payah. Ini pun sama juga. Puasa dalam sebulan 3 hari, kena dah tu, Nabi dah suruh macam tu. Ada harta simpan, terus-terus infakkan. Last kali dia lupa sebenarnya, tahu. Setiap kali mana manusia tu tadi Allah Ta'ala berikan, kalau ikutkan kadar keadaan dia tadi, dia beribadah macam mana beribadahnya dia. Orang miskin ibadah macam dia. Zaman Rasulullah SAW dahulu, Orang kaya dengan orang miskin kan? Orang miskin mengadu kepada Rasulullah. Tadi kata apa? Dia kata, "Ya Rasulullah, orang-orang kaya tu dia solat macam kami solat. Dia puasa macam kami puasa. Diorang jihad macam kami jihad. Tapi diorang ada harta, diorang boleh bersedekah. Kami tak ada harta nak sedekah ya Rasulullah." Diorang mengadu sebab apa? Sebab kelebihan amal tadi. Yang kita tak payah buat tu. Apa? Cukup je dengan setara amal dengan orang yang biasa. Mana boleh? Bila tak beri anda kelebihan, maka anda kena laksanakan. Faham? Sebab macam-macam orang lelaki kan, jangan sibuk dengan urusan perempuan. Saya tak faham tak? Mana anda kena tugas seorang lelaki. Macam perempuan pula tak perlu sibuk dengan tugasan lelaki. Mana betul anda ambil berat, tapi tak payahlah pergi jalan sampai berceramah pukul 3.30 pagi, balik rumah suami duduk rumah tidur. Bukan macam tu cara dia. Islam tak ajar macam tu. Mana laksanakan tugasan anda ikut kadar Allah Ta'ala beri pada anda. Apa anda lebih? Lebih itulah gunakan. Bukan buat benda tak sepatutnya. Faham? Okey. Dan benda tu juga kita kata lelaki ada hak ke atas wanita. Lebih daripada wanita ke atas lelaki. Walikaulihi SAW, kerana sabda baginda SAW, "Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin." Kalau aku nak kena suruh seseorang sujud kepada seorang yang lain, la amartu al mar'ata, aku pasti perintahkan wanita, antas jadi zaujiha, supaya dia sujud kepada suami dia. Ini kalau sekiranya kena sujud. Ini kes dia pasal Nabi SAW hantar para sahabat. Ada sahabat balik daripada Rom, daripada Parsi dan sebagainya ketika tu. Dia balik-balik sampai kat Madinah, Nabi keluar rumah, dia sujud kat kaki Nabi. Nabi kata, "Apa hal ni? Ya Sa'ad, apa ni?" Dia kata, "Ya Rasulullah, aku balik daripada Rom, daripada sana, orang-orang tu sujud kat kaki padri-padri mereka, bishop-bishop mereka kan, dia sujud. Jadi engkau itu bishop, engkau Nabi." Dia sujud. Nabi marah, dia kata, "Tak boleh." Dia kata, "Mana biar mana sekalipun menghormat kita pada baginda, bukan macam tu cara dia." Tu Nabi kata, lepas tu Nabi lafazkan, kalau aku kena suruh, boleh suruh sesiapa sujud pada siapa, sesiapa kena suruh seorang wanita sujud pada suami dia. "Wala tu'adil mar'atu haqqallah azza wa jalla 'alaiha kullaha." Dan tidaklah menunaikan seorang wanita hak Allah azza wa jalla ke atasnya semua sekali, hatta tu'addi haqqa zawjiha 'alaiha kulliha, sehinggalah ditunaikan hak suaminya ke atas dirinya semua sekali. Mana takkan dikira dia telah tunaikan. Itu sebab kenapa seorang wanita cari syurga pada suami je. Siapa ni kepala? Macam suami saya tak dengar cakap, tak dengar sekian. Kalau dia kata isteri Fir'aun boleh masuk syurga walaupun suami dia kafir, jangan pening kepala lah. Kan suami saya ni malas sekian. Itu dia sendiri. Macam kita kata itu, tidak ada siapa tarik sesiapa, faham? Macam ada orang tu ada idea bahawa isteri tadi ditanggung dosa oleh suami pun salah. Kan? Tak ada macam tu. Mana kalau tak ajar, ya suami tadi bersalah, tetapi bukan suami tanggung. Yang tuan pikul suara dosa air, orang tak boleh. Kan? Faham? Yang macam tu. Tak ada siapa pikul dosa siapa. Macam tu kat suami tadi, macam kita kata Nabi Nuh AS. Dia 3-4 hari ni ada saya baca, ada orang hantar SMS, dalam WhatsApp dan sebagainya. Dia dalam macam, yelah, saya tak nafikan kalau dia kata seorang suami kurang berjaya atau tidak berjaya mendidik isteri dia, dia dikira sebagai kurang berjaya. Okey. Tetapi dia bukan di Allah Ta'ala hilang kedudukan langsung. Faham tak? Jangan macam, apalah guna orang ni isteri tak dengar tak sekian. Jangan salahkan suami dia. Kan? Jangan tunding suami atau perangai isteri, atau tunding isteri atau perangai suami. Sebab kalau dia kata benda tu boleh berlaku, nescaya Nabi Nuh AS, Nabi Lut AS, Allah Ta'ala akan murka pada mereka. Kerana apa? Isteri dia kafir. Allah Ta'ala sebut dalam surah Tahrim, Allah Ta'ala kata, "Wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'atan Nuhin wa imra'atan Lut." Allah Ta'ala buat pemisalan untuk orang-orang kafir. Jangan salahkan nasib. Aku lahir anak siapa tu sebab kenapa aku kafir. Jangan salahkan siapa. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala buat misalan untuk mereka. Tengoklah isteri Nabi Nuh, isteri Nabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Mereka dahulu berada di bawah dua orang hamba kami, di kalangan hamba-hamba kami yang soleh. Nabi, bukan bawah keluarga Pak Imam. Nabi, bukan ustaz. Nabi. Kan? Jadi fakhanatahuma, mereka dua khianat mereka nabi berkenaan. Falam yughniya anhum Allah minallahi syai'a, maka mereka berdua nabi berkenaan tak menyelamatkan mereka daripada Allah Ta'ala sedikit pun. Allah Ta'ala suruh mereka masuk neraka bersama orang yang masuk neraka. Macam sebaliknya pula kalau dia kata macam isteri pada Firaun, Allah Ta'ala terima dia punya iman. So jangan pening kepala kalau isteri tu dapat suami yang pelik kan. Relax. Jangan pening kepala. Memang kita kata kalau sampai peringkat membuat perkara-perkara yang kufur, kan sembah patung ke letak dan tu, then anda ada hak untuk minta keluar, minta tinggal jauh daripada suami berkenaan. Tapi atas dasar perangai-perangai lain, tak. Memang ada hak. Ada hak, anda ada hak. Contoh macam menyakiti badan anda, sepak, terajang dan sebagainya. Ya, sila minta fasah, tak ada masalah. Bahkan dalam taklik tu dah ada dah. Taklik ketika itu kan, kalau sekiranya saya tinggalkan sila 3 bulan 3 bulan ke 4 bulan? Aku tak ingat lah pula. Ya ke 3 bulan? Bukan 4 bulan 3 bulan Qamariah berturut-turut. Dan saya ataupun waris saya tidak memberikan padanya nafkah, dan ataupun saya menyakiti dia dan sebagainya, dan dia mengadukan. Dan terbukti saya buat. Dah lafaz dah sebenarnya. Dah lafaz dah. Jadi jaga hak tadi. Mana kita kata lelaki tadi memang kena ingat. Memang betul isteri punya hak kat atas dia cukup besar. Tapi dalam sama jangan salah faham perkara ni. Pasal suami tadi memang dia ada hak yang berlebihi, tapi bukannya dalam peringkat yang kita kata sampai boleh menindas pula. Sujud kaki aku. Jangan macam tu sekali lah, itu kurang ajar nama dia kan. Okay, jadi sekali apakah hak-hak suami kat atas isteri yang kena jaga? Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, dan di antara hak-hak suami ke atas isterinya, pertama, hifzu sirrihi wa adami ifsha'ihi li ahadin, menjaga rahsia suami tadi dan tidak menyebarkannya kepada sesiapa. Tidak menyebarkan rahsia tadi kepada sesiapa. Okey? Kerana apa? Liqaulihi ta'ala, kan firman Allah Taala, fas-solihat, maka wanita-wanita yang soleh tadi, yang soleh di sisi Allah Taala ni adalah qanitat, yang patuh, yang tunduk, hafizatil lil ghaib, yang melihara dalam keadaan ghaib. Maksudnya dia tak ada siapa tahu berkenaan dengan apa dia cakap dengan orang dan sebagainya, tapi dia pelihara bima hafizallah, dengan apa Allah Taala pelihara. Kalau Allah Taala jaga rahsia suami dia, maka jangan didedahkan. Kan? Suami saya sebenarnya lutut dia tadi terbalik. Cerita kat orang, tak payah. Kan? So anything benda tadi tak boleh didedahkan oleh isteri tadi keaiban suami dia. Sebab imam suami pun tak boleh juga benda berkenaan. Bahkan kita kata perbincangan tentang benda-benda yang tak sepatutnya dibincangkan tadi, kalau sekiranya bukan untuk perubatan, bukan untuk apa, pembaikan dan sebagainya, tak perlu didedahkan. Apatah lagi kalau jenis suami tadi kurang berduit. Suami saya tak duit banyak lah, kedekut lah, apalah, macam kedekut tu ada timur tajuk Hindun kan, kata pada Abu Sufyan. Abu Sufyan kedekut kan. Itu pasal dia nakkan hak dia, jumpa Rasulullah cakap suami dia kedekut. Itu ada benda untuk penyelesaian. Bukan saja suka cerita kat orang. Faham tak? Dia untuk penyelesaian. Jadi kes yang berlaku pada yang kalau kita lihat dalam kisah Nabi Ibrahim lawat rumah Nabi Ismail. Kalau siapa dengar kisah berkenaan, yang mana berlaku dalam kisah tersebut, bila Ibrahim datang, hadis yang sahih datang, kan Ibrahim tanya dengan wanita berkenaan, macam mana keadaan kau? So perempuan tu mengeluh, apalah, makan tak cukup, bla bla bla, air tak ada, bla bla sebagainya. Lepas tu Ibrahim kata apa? Cakap dengan suami kau nanti balik rumah, suami kau balik nanti cerita dengan dia, ada orang tua pun macam ni datang jumpa, cakap dengan dia, tukarkan bidai pintu. Lepas tu bila Ibrahim pergi, maka Ismail balik dia tanya siapa, apa cerita? Dia kata ada orang datang tadi, rupa macam ni. Dia kata tukar bidai pintu. Dia pun ceraikan bini dia. Dia kata tu bapak aku terus ceraikan. Pasal mengeluh tadi. Mana betul kita kata suami tadi kena ni, dan isteri kena bersabar di atas kekurangan suami dia. Ya, kisah benar. Kisah Nabi. Ya, tahu, tapi kalau anda mengaibkan suami dia jangan. Tu kalau penyelesaian lain. Iya, tahu, masalah sekali jangan sampai peringkat tadi. Kau ada kededah kepada orang semua sekali. Penyelesaian ke tidak soalan? Is it for solution or just for talking? Solution lain lah, solution dalam mahkamah. Boleh cerita suami saya sepak saya kan? Kalau isteri saya karate tengkuk saya, walaupun mengaibkan, kena cerita ke orang. Kan, aib ni kau, badan besar, isteri karate tengkuk, tak boleh lawan ke? Okey, betul tak aib? Tapi dalam mahkamah kena ceritalah. Isteri saya taekwondo, apa dan 3, black belt. Black belt dan 3 dan 5. 5 dan. Kan, nak cakap macam mana? Kena cakaplah isteri karate tengkuk. Walaupun mengaibkan, aib, malu. Kan, isteri kepetok je. Haid kata. Suami kan besar gajah kalah. Nak cakap macam mana? Kan bila masuk mahkamah kena ceritalah. Walaupun benda tu mengaibkan. Hatta kalau solution macam seorang wanita pernah dalam Rasulullah SAW dahulu, ada wanita yang dia minta cerai dengan suami dia, jumpa Rasulullah menceritakan suami dia tak mampu untuk mengadukan persetubuhan. Itu jadi kes juga. Mana aib yang boleh menyebabkan perceraian itu berlaku. Ada bahkan Nabi tanya dengan dia apa cerita dan sebagainya. Itu ada kisah panjang lebar lah. Cuma benda-benda berkenaan kita kata kalau untuk solution yes. Hatta dalam mahkamah pun macam kes yang kata tidak dikira mengumpat. Buruk tapi tak kira mengumpat. Untuk penyaksian mahkamah, untuk penyelesaian masalah perubatan dan sebagainya, ya. Tapi kalau dia kata bukan macam tu, tak perlu. Jangan ceritakan. Ya. Yeah? kena menjaga rahsia suami tadi. Kena betul lah. Saya belakang tengkuk tu ada apa? Ada jerawat, ada sekian. Dia cerita dengan orang tak guna pun. Kan? Bukan penyelesaian, faham? Bukan penyelesaian yang ceritakan. Dia tak boleh. Ni antara hak pertama isteri kena jaga kata suami dia. Dan kalau boleh, kalau dia kata, janganlah kata suami saya ni tak best lah, apa benda lah, tak ada rajin lah, tak ada sekian lah. Itu kan buruk kan. Kadang-kadang dia kata untuk solution, yes. Kalau bukan solution, tak cerita kat orang. Ni benda-benda yang tak boleh berlaku ya, penceritaan yang tak patut berlaku. Okey. Kedua, wujubu ta'atihi fil ma'ruf. Wajib mentaati suami dia pada perkara-perkara yang ma'ruf. Suami minta benda-benda yang elok, benda yang baik, tak mengapa benda berkenaan laksanakan. Even though macam saya kata, menjaga, membasuh rumah dan sebagainya, basuh pinggan, bukan kerja isteri. Suami kena provide. Semua sengih. Dengar sini. Dalam Islam sebenarnya wanita ni yang dimaksudkan apa dalam perkara ni, dia menyenangkan suami isteri, hati suami tadi, ya. Ya betul lah, kalau dia kata tak kemas rumah langsung pun masalah juga. Tapi dalam masalah mengemas rumah, basuh baju, basuh pinggan, masak dan sebagainya, dalam mazhab Syafi'i dan jumhur para ulama, itu bukan kewajipan isteri. Bahkan suami tadi kena provide. Provide maksud dia, datangkan maid, bersihkan rumah, maid, basuh baju. Nah, itu masalah kemampuan satu benda lain. Tapi masalah, jangan pula sangka isteri itu tadi kena buat untuk anda. Faham tak? Tak buat bini kau akan masuk neraka, kena tak basuh baju aku. Jangan. Itu sebab Nabi SAW sendiri, Nabi jahit baju Nabi sendiri, Nabi tak suruh, Nabi tolong masak. Hatta para sahabat Nabi SAW keseluruhan mereka macam tu. Tolong masak. Kata bawa keluar rumah. Yang ada Umar lantik seorang. Apa nama dia? Yang Umar lantik jadi gubernur. Kan dia actually sebelum keluar rumah kan, separuh half of the day bawa keluar. Kata bagaimana? Diorang kata kami tak suka dengan gubernur ni Umar. Dia ni keluar separuh hari bawa keluar. Ada hari keluar sampai tengah hari bawa keluar. Kami nak jumpa dia payah. Baju tak ada rupanya satu. Tapi kes yang satu lagi selain baju apa? Dia tolong masak. Tolong masak-masak untuk isteri dia baru dia keluar. Dan itu perbuatan para sahabat. Zaman kita ialah orang kata aib lelaki kan. Jangan macam tu kita kata. Tolonglah isteri, apa salahnya? Kan hilang kejantanan ke kalau tolong basuh pinggan? Kan? Itu masalah yang timbul sekarang ni pasal masyarakat kita. Memang zaman cerita bawang putih bawang merah lalu ditayangkan perempuan tu kena basuh kan, turun ke sungai dan sebagainya. Orang-orang bini dia baru tahu. Kan? Kalau orang periwit marah pula. Tapi bini dia kena bawa air ke baju, ke air pergi ke sungai. Dia sebenarnya, kita integrated tau. Kita ada dua konsep. Satu yang Islam, satu yang Hindu sebenarnya. Sebab satu lagi yang daripada Hindu, daripada Hinduism punya fahaman berkenaan dengan wanita tu punya tugasan apa. Dalam Islam tak ada yang tu. Itu sebab bila kita buka kitab fiqh, tak diwajibkan isteri tadi masak, basuh dan juga basuh kemar rumah. Faham tak? Kena, lelaki ni saya kena cerita juga pada saya bimbang. Kan orang kata wajib taat. Tapi isteri pula, janganlah pula lepas dengar macam ni. Suami kata tolong ambil air. Janganlah macam tu pula. Dagalah. Kan nanti kan orang lain ambil kan. Kan? Maksud dia macam ni. Kalau awak tak nak ambil kan, ada orang lain ambil kan. Faham tak? Jangan macam tu pula. Maksud dia, tolonglah juga. Kan? Dan itu kena juga kalau dia kata kalau pergi dekat kedai, kalau dekat naik kapal terbang kan. Kan, kenapa dilantik stewardess untuk layan orang? Kan, cik kan? Dia marah juga tapi dia senyumkan juga. Pasal melayan dengan baik, macam tu keadaan dia baguslah. Itu yang dituntut. Supaya orang tu tenang. Ni kadang kata suami tu kena naik kapal terbang, dapat layanan macam tu, masalah lah juga. Dapat air bila naik kapal terbang je. Kalau tak dapat air macam tu. Tak boleh lah. Saya dihidangkan oleh air untuk wanita, oleh wanita bila mana? Dalam kapal terbang. Tak boleh macam tu. Mana isteri tadi kena usahakan bab benda-benda kecil macam tu, iyalah. Macam bab, tapi tanggungjawab untuk lipat baju dan sebagainya bukan ke atas mereka. Tapi benda-benda baik. Contoh macam suami kata tolong ambilkan benda sekian. Ambil lah. Janganlah pula macam tu. Jangan pula macam, "Eh, tak wajib." Ya, tak wajib, betul. Tapi janganlah benda-benda biasa pun kan. Benda harian kan. Benda harian tolong ambilkan benda sekian, tolong ambilkan bantal ke selimut ke. Jangan kata tidak. Benda-benda baik. Pasal anak kena taat pada kita benda macam tu. Macam tu kat benda lain. Macam isteri tadi. Tapi untuk kata macam wajib, tak adalah. Faham eh? Faham tak? Mana wajib dia kata benda-benda elok sila patuhi. Kenapa? Liqaulihi ta'ala, kan firman Allah Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'. Golongan lelaki adalah pengurus. Mana yang menguruskan, yang mengatur bagi golongan wanita. Meaning that anything yang lelaki tu atur untuk isteri dia supaya buat-buat, kena ikut, patuh. Okey, surah Nisa 34. Jelas? Okey. Mana taat tapi lah, bukan masuk penjagaan, benda tu tak jadi wajib peringkat itu. Bukan kena sampai puluh-puluh letih penat, tak ada. Ya. Kalau dia cakap isteri dia malas sebab tak buat yang basuh pinggan, cepat baju. Itu maksud dia, dia tak faham, dia tak belajar sebenar-benarnya tu je. Kena datang kelas lah. Kena datang kelas lah macam mana? Kalau tak nak pergi, kita belilah pamphlet. Kan? Isteri tu kena pandai lah, download ceramah ke, saja pasang kuat-kuat. Terpulang lah. Tapi anyway, benda berkenaan, kita kata contoh ni. Macam contoh macam kalau isteri tu pun pandai sikit, dia kata, buatlah style lain. Selain daripada tu, minta dia contoh macam, beli buku, tak faham benda maksud dia. Ya, apa maksud dia? Cuba tolong bacakan untuk saya. Try lah banyak-banyak cara kan. Bijak-bijaklah sikit. Kan? Banyak orang bijak kan. Jual majalah, jual apa? Jual barang-barang apa? Tupperware boleh jual. Jual apa? Collagen boleh jual. Ini benda centit. Takkan tak ada jual kot. Kan? Marketing lah sikit. Pandai-pandailah. Okey. Faham eh? Mana pertama jaga rahsia, kedua taat pada benda yang baik. Ketiga, tamkinuhu min nafsiha idza da'aha ila firashihi, membolehkan menyerahkan kepadanya, kepada laki berkenaan suami dia, daripada diri dia, badan dia, idza da'aha ila firashihi, kepada bila laki tadi panggil pada perbaringan. Laki panggil meh baring tidur dengan abang, kena jawab. Jangan dia kata tak nak. Ma lam yakun hunaka mani'un syar'i, selama mana tidak ada di situ sebarang halangan yang syar'i. Syar'i tadi maksud dia haid ke, dia sekian ke dan sebagainya, tengah semayang ke, kena batalkan semayang. Semayang wajib tak boleh. Semayang sunat ya, kan? Hatta perempuan tidak boleh berpuasa ketika suami dia hadir, kecuali dengan izin suami berkenaan. Suami dia panggil, "Yang, duduk sini lepak. Ai puasalah. You tak tahu ke?" Kan, tak boleh. Kalau puasa wajib, yes. Puasa sunat jangan. Jangan tolak. Okey? Kenapa? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kena sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firashihi", bila memanggil seorang lelaki isteri kepada perbaringannya, tempat baringannya, fa'abat an taji'a, lalu isteri tadi enggan untuk datang, fabata ghadbanu 'alaiha, lalu lelaki berkenaan tidur bermalam dalam keadaan marah pada isteri dia, la'anat hal malaikatu hatta tusbiha, sehingga maka akan melaknat wanita berkenaan para malaikat sehingga dia bangkit pagi. Maksud dia benda tu tak boleh berlaku. Pasal yang sini ni yang betul-betul datang larangan daripada wanita, tak boleh patuh. Tak boleh tak patuh, mesti patuh. Pasal kena menjaga, pasal benda ni tadi ada beberapa aspek. Lelaki tadi kena tunaikan benda ni, wanita pun kena tunaikan juga. Bahkan ni ada perkara yang pertama dalam perkahwinan yang menyebabkan benda tu haram untuk dihalalkan perkara ni, hubungan antara suami dengan isteri. Maka dengan sebab itu layanan di atas katil, seorang suami tu kena seorang isteri tu kena laksanakan. Tak boleh kata tidak. Betul dia kata ada mood, tak ada mood. Ai tak ada mood, jangan. Itu bukan alasan. Mana untuk benda lain dia, kan? Untuk benda lain ni, tapi untuk benda ni tak boleh kata tidak. Bahkan bila timbul tajuk ini yang kita kata, kalau untuk wanita ni wajib betul-betul dia taat pada suami dia pada bab ini saja sebenarnya. Yang betul-betul wajib, sampaikan malaikat melaknat kalau dia tak buat, tak tunaikan permintaan suami dia, yang ini dilaknat oleh para malaikat. Faham eh? Yang lain tak ada masalah. Yang lain tadi macam tu dah saya basuh pinggan sebagainya tak ada hal. Kan? Bagi alasan apa-apa tak ada masalah, tapi yang ini jangan sekali-kali. Dia tidak boleh tidak. Mesti. Bahkan ini kerana apa? Kerana kita perkahwinan tadi untuk menundukkan pandangan seseorang daripada memandang pada yang haram. Dia kadang kata isteri dia tak layan dia, maka dia akan mula start browsing lah. Tahu browsing? browsing. Kalau internet zaman sekarang browsing lah. Dia akan roaming, pusing tempat lain, tengok tempat lain, pada tempat sumber yang haram untuk mendapatkan kepuasan diri dia. Maka benda itu adalah haram. Faham tak? Maka kalau isteri dia tak boleh menyolong bantu suami dia untuk hilangkan perasaan tadi, maka salah. Kan, pasal itulah sebab kenapa perkahwinan tu dijalankan. Jelas? Jelas? Okey. Keempat, al-muhafazatu ala baitihi wa malihi wa auladihi husnu tarbiyatihim, menjaga ke atas rumahnya, rupa suami dia. Saya tak tahu suami dia belikan rumah ke, ataupun dia beli rumah suami dia dan sebagainya. Maka jaga rumah berkenaan, dan hartanya, dan anak-anaknya, dan juga elok mendidiknya, menajar didikan yang elok pada anak-anak berkenaan. Maksud dia suruh apa, kalau kita kata memang betul ke atas suami adalah benda yang wajib ke atas permulaan. Mana actually mak dia takkan ditanya kalau anak tu nakal dan sebagainya, tak dengar cakap, bukan tanya mak, tanya bapak. Okey? bapak yang tanya dahulu. Pasal kalau anda kata macam menyusukan anak pun, kalau perempuan kata nak susukan suami tu kena cari orang lain untuk susukan. Ini kan pula macam benda lain. Harta pendidikan anak tadi, suami tu cari guru untuk mengajar anak dia. Jadi isteri tadi takkan ditanya, takkan dia minta duit dia untuk tunaikan segala hak-hak tadi. Suami tu akan keluarkan semua sekali. Hak-hak terpasut penjagaan anak, pembelajaran anak dan sebagainya. Mak tak ada, seorang wanita tak ada hak, tak ada dipertanggungkan perkara-perkara ni. Tapi dalam masalah menjaga harta suami dia, rumah dia, itu kena amanah lah. Kunci rumah dan sebagainya, jangan biarkan orang masuk suka hati, sembang ke kan sebagainya, baring-baring atau guling-guling dekat lantai, tak boleh. Okey? Kadang itu Nabi kata dalam hadis yang sahih, Nabi kata kullukum ra'in, semua kamu ni adalah pengembala, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, semua kamu ni akan ditanya berkenaan gembalaannya. Wal mar'atu, dan seorang wanita itu ra'iyatun, adalah seorang pengembala, fi baiti zaujiha, pada rumah suami dia, pada rumah suami dia. Wahia mas'ulatun an ra'iyatiha, dan dia akan ditanya berkenaan pengembalaannya. Macam dia jaga rumah suami dia dengan penuh tanggungjawab ataupun dengan tak kisah. Itu akan ditanya. Dan dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata juga walakum alaihinna, dan untuk kamu hak untuk kamu ke atas mereka, ke atas isteri kamu, alla yuti'na furshakum ahadan tukrihunahu, bahawa janganlah mereka membiarkan memijak, menamparan rumah kamu ke, tilam kamu ke, bantal kamu ke, sesiapa yang kamu tak suka akannya. Siapa yang lelaki tak suka, adik-adik perempuan tu sendiri sekalipun, maka wanita tadi kena jaga, jangan sampai benda tu menyebabkan suami dia marah. Tapi letak juga orang tu masuk rumah, ni adik I, suka hati I lah, dia kata aku tak suka adik engkau, jangan. Faham? Benda tu kena jaga. Dan lelaki pula jangan gunakan alasan ni pula untuk semua, jangan bagi abang kau datang rumah, tak boleh lah. Kan, benda macam tu tak kena lah. Kita kata kena baik muamalah pada isteri tadi, pada benda yang elok, buatlah. Tapi anda kata benda-benda yang luar dari itu, contoh macam apa, kawan baik lelaki perempuan tu datang nak sembang-sembang, tak boleh lah macam tu keadaan dia. Alah, kawan baik I sejak kecil je kan. Lelaki dia kata tak boleh. Tapi kawan baik I je, tak boleh kan. Cakap tak boleh, tak boleh lah, jangan degil. Benda macam tu jangan dipaksa-paksakan. Dia faham kan? Jadi dengan itu hak yang perlu tunaikan. Jangan, itu Nabi kata pada hadis yang panjang tu kan. Ha, itu luadak. Manakala untuk atas kamu, untuk atas mereka, untuk mereka ke atas kamu, mereka atas lelaki, bahawa kamu kena beri rezeki mereka dengan dan pakaian mereka dengan baik, dan untuk kamu ke atas mereka, janganlah mereka biarkan pijak duduk ke atas lantai hamparan kamu sesiapa yang kamu tak suka. Ha, itu adalah hak yang perlu ditunaikan. Okey, itu yang keempat. Baik, yang kelima. Yang kelima, al-mu'asyaratu bil ma'ruf wa husnul khuluq. Mana layanan dengan baik, melayan dengan baik, ma'ruf, wa husnul khuluq, dan juga baik akhlak. Wa kaful adha anhu, dan juga apa? Menahan menyakiti daripada suami berkenaan. Zaman kita ni agak jadi sikit bab ni. Zaman dahulu bila isteri tadi kan apa jenis yang apa tak bekerja dan sebagainya, dia kurang sikit nak cakap kata suami dia. Tapi bila zaman sekarang ni bila berlaku, isteri ni kadang-kadang lagi kaya dari suami. Kadang-kadang terkeluar ayat-ayat tertentu yang tidak boleh patut cakap. Kan, keluar perkataan-perkataan macam tu, menyakiti kita tak boleh. Kan? Memanglah kita kata atas suami pun tak boleh layan, tak elok, atas isteri pun pandai-pandai jugalah pilih ayat. Janganlah sampai you makan harta I. Itu ayat-ayat keluar macam tu, actually benda-benda menyakiti hati. Yang ini timbul tajuk kenapa dan tajuk perkahwinan. Pernah dibahaskan oleh para ulama, dan juga ada orang tanya kenapa para ulama Islam ni walaupun kita dah kata manusia ni kaya atau miskin sama sahaja, mulia ke hina sama sahaja, kenapa ada timbul tajuk berkenaan dengan kufu? Mana masalah kafaah, kelayakan berkahwin, mana setara ke tidak dua orang suami isteri tadi. Saya tanya dengan guru saya waktu saya kat Yaman tu, saya tanya kenapa nak dibahaskan lagi, sedangkan kan orang tadi kan kita kata dia kan manusia juga. Walaupun dia ni kan kurang apa nasab keturunannya yang tinggi ke, bukan Syed Sharifah ke, bukan sekian ke, bukan sekian ke, bukan orang kaya, kenapa nak dibahaskan? So guru saya kata, dia kata sebenarnya sebab apa? Nak memastikan kejayaan perkahwinan tadi. Sebab dia kata sebab kerana kadang-kadang kalau anda kata salah satu di antara dua suami isteri terlampau high, the other one ataupun salah satu tu terlampau low, bimbang ketika berlaku apa-apa pergaduhan, apa-apa pertengkaran. Bagaimana dia tak bertengkar? Kan suami isteri ni apa bertekak ni biasalah. Hatta kalau zaman Rasulullah dahulu, Aisyah biasa je lah dia suara dia macam tu. Sebagai bapak dia berkali kejar dia nak lepuk dia. Kan Abu Bakar masuk kan sampai dia menyorot belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia lawan Rasulullah. Lepas tu bila Abu Bakar marah dia, Rasulullah dia lari belakang menyorot belakang apa? Belakang Rasulullah. Rasulullah pula sekat bapak mertua dia daripada datang ni bini dia. Itu cerita dia. Memang biasalah. Kan? Jadi tapi namun begitu, dengar sini. Okey, bila kita kata memang tak ada siapa yang takkan ni. Kadang-kadang benda kecil. Sampah jatuh ke, kan, korek hidung siapa kat keropah ke, apa-apa dalam keadaan sekalipun. Ni masalah. Kita kata benda tu kadang-kadang kecil tapi jadi besar. Kan? Benda kecil je. Atau contoh macam suami tadi tak kata apa, contoh macam suami tak mengiyakan apa isteri cakap. Asyik. Itu biasa dah kalau lelaki ni tak kisahlah hantarkanlah. Tapi kalau benda tu biasa berlaku. Benda kecil. Kadang berkenaan dengan manakah artis patut menang dalam itu pun jadi kes. Saya pun tak faham sungguh. Kan? Berbalah tentang tajuk tu. Tapi bila timbul tajuk macam ni, dengar sini. Apa-apa berjadi, pertengkaran macam ni, kadang-kadang memang biasa terkeluar. Kan? Kadang-kadang suami tu dia over tinggi sangat. Dia kata, you I kutip. Habis. Ada perempuan tu kata, you dulu I pungut. Keluarga you tak ada apa-apa pun. You kahwin dengan I, baru habis. Benda-benda berkenaan kita akan menyebabkan perkahwinan tadi gagal. Mungkin selepas daripada apa tu dah berbaik, tapi dalam hati tu luka tu ada lagi. Bekas tu ada lagi. So jadi elakkan kata-kata benda-benda yang tak elok dan sebagainya, ungkit mak bapak orang ke. Tu sebenarnya kadang-kadang nak bergaduh dia biar subjektif, tak biar objektif, tahu. Gaduh buat telefon. Telefon. Gaduh buat telefon je. Jangan masukkan pak mertua, jangan masukkan. Jangan kira. Tapi perempuan biasa dia gaduh, dia akan ungkit lama. Pasal dia actually otak menjadikan wanita ni, dia punya otak kan, dia lelaki, okey, kiri kanan. Lelaki dengan perempuan, otak dia sikit berbeza dalam masalah apa cara dia berfungsi. Lelaki dengan perempuan, bila berfikir, lelaki pakai kiri. Bercakap dia pakai kanan. Perempuan bila bercakap atau fikir dia pakai dua sekali. Ada orang kata, benda ni bagus. Kerana tengok lagi banyak dia pakai kreatif. Tetapi itu sebab bila gaduh, dia akan keluar apa tahu? Tajuk dia hari ni, sampah jatuh dekat dalam rumah. Dia akan ungkit mula-mula jumpa dulu. You mula-mula I kenal dulu. Habis. Itu biasa. Lelaki kena faham bab ni. Dengan sebab itu jangan lawan. Masuk dah tahu tak? Jangan layanlah. Jangan layan memang masalah. Kan main ungkit mengungkit ni memang masalah. Dia jangan lelaki jangan masuk dengan benda berkenaan. Dia syaitan akan cocok lagi. Ya, kita akan silap. Dalam perkara ni banyak kes perkahwinan gagal. Ialah pasal bayangkan tak ada pertengkaran. Itu masalah lah. Tengok cerita Snow White kan. Dia habis dengan and they happily yang tu masalah dia. And they live happily ever after. Itu sebenarnya dongeng. Sebab lepas tu Snow White baling pinggan kat laki dia, tuan-tuan tak nampak. Kan dia mengamuk kata. Kan? Mana nampak? Cerita tu habis dekat dia kahwin je. Dia tak tahu lepas berkahwinan tadi, ada hari Snow White beringus, sedih kan, nangis-nangis, datang bulan, marah-marah. Suami dia macam, biar benar, apa pasal bini aku macam ni. Kan semalam was ayu je, datang bulan dia mengamuk. Jadi soalan, benda tadi kena faham. Lelaki kena berjiwa besar. Anda dapat hak lebih, tapi anda kena apa? Lebih banyak bersabar. Dia banyak kes kalau orang tak kahwin lagi, pesanan saya. Kalau saya sampai ada anak-anak kahwin dan sebagainya, pesanan saya, so sabar banyak. Fikir banyak kali, duduk diam kejap, baring dulu ke. Kalau tengah marah, baring. Ya baring. Ambil bantal untuk kepala. Apa? Protection. Dicampaknya barang dia tak pasal. Tak tahu. Ambil barang tutup kepala. Kata dia baling kayu ke, bini tu mengamuk-ngamuk, tolak kursi, kena muka lagi teruk. Jadi, ambil bantal tutup muka. Diam. Tidur je. Jangan layan sangat. Nanti lepas orang tidur nanti dia akan relax balik. Dia jangan layan sangat. Untuk suami. Ini saya kata ni bukan kata maksud dia apa yang cakap tak ada valid. Tapi benda tu kalau bergaduh, siapa nak menang? Tak, sama bila. Maksud dia salah ni kata nak menang, benda tak dapat piala. Ada piala. Piala kerana menang berdebat dengan suami anda. Ada? Saya nak buat ni peraturan ni. Nak? Siapa nak? Piala menang berdebat. Yang laki macam tu. Piala menang kalahkan bini dan berdebat. Tak guna. Kalau lepas balik, fikir-fikir balik. Itulah orang yang beria. Awak tunggu duduk bawah pokok dulu. Saya sayang awak duduk bawah pokok. Hari hujan. Dan sanggup keluar ni jumpa. Kan sanggup bekerja, kumpul duit sampai dapat kahwin. Tapi last kali bila dah kahwin, syaitan pun kan dulu time sebelum kahwin kan kita terang itu. Syaitan datang ketika sebelum kahwin tu dia cantikkan semua sekali. perangai perempuan tu apa, mengada-ngada pun tak apa, kan, sayang. Tapi lepas dah kahwin, tak tahan. Kenapa? Sebab ketika sebelum kahwin, syaitan dia hiaskan semua sekali. Cantik, cantik, indah, indah. Lepas dah kahwin, dia halal. Time tadi haram. Tengah haram, syaitan suruh lepak dan lama lagi. Sanggup tunggu. Berjam-jam lepak berjalan, tak ada pergi mana pun. Tak tahu apa. Tengok muka you, tengok I tengok you, kan? Tapi lepas daripada halal, pandangan yang jadi pahala ni akan diburukkan oleh syaitan. Maka dengan sebab itu macam pandang-pandang, mana cantiknya bini aku. Yang bini pula tengok, mana handsome suami aku. Ha, jangan faham. Dengan sebab itu kadang syaitan mainkan benda ni. Kadang benda kecil je, jangan layan sangat. So perempuan bila dia pakai dua-dua, dia akan refer, dia remind semua sekali, sambil bebel sambil tangan berjalan. Dia cakap kan, lelaki tak boleh, dia lipat-lipat baju, lipat baju. Jangan cakap aku lipat baju tengok TV, tak boleh, tak boleh. Menaik sampai belak, tak boleh. Lelaki tak boleh. Itu beza dia. Pasal perempuan multitasking. Jadi kalau dia kata bergaduh bertekak, kalau dia kata siapa kita kenal ke ada adik kita siapa kahwin, ajar yang pertama suruh sabar. Tu je. Nothing better than sabar. Kalau dia kata benda nak berjaya perkahwinan tadi. Pasal lepas diam nanti, dia benda tu akan hilang balik. Akan resolve balik. Kecuali lah perkara-perkara tertentu yang terlalu besar sangat. Contoh macam bini tu tadi, jenis macam yang dalam hadis Nabi kata, seorang lelaki jumpa Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, sungguhnya bini aku ni tak tahan mana-mana tangan memegang dia. Semua pegang tak apa, ha, peganglah. Dia jenis tak tahan mana-mana tangan pegang dia." Nabi kata, "Talik ha, ceraikan dia." Nabi bagi solution satu je, ceraikan. Nabi, seorang wanita yang tak kerti jaga hormatan dia, mana tak apa siapa raba pun tak kisah. Ini saya tak sebut raba tadi, saya pasal tak faham dia kata tak tahan tangan menyentuh dia. Tu maksud dia, siapa pegang dia tak kisah langsung. Maka Nabi kata dengan dia, "Talik ha." Lepas tu dia kata, "Ya Rasulullah, aku sayang dia." Nabi kata, "Kalau macam tu, saya pegang, tahanlah, sabarlah di atas perangai dia." Itu masalah yang kita kata kena jaga bab ni. Okay, jadi masalah jadi kita kata layan dengan baik, wanita pun kena jaga juga. Lelaki kena layan baik, wanita pun kena ingat juga. Jangan lupa kebaikan suami anda. Ni kadang-kadang aku tengok satu benda je salah. Sampah jatuh. Sampah jatuh dalam rumah kan. Jatuh kan, pakai plastik bag tu terjatuhlah 3-4 titik. Kan? Perang dunia kelima. Masalah tak boleh macam tu. Kan, cuba benda tu resolve. Ataupun suami pecahkan pinggan. Pinggan mahal. Pecah tu actually sebenarnya benda tu boleh beli baru. Alah, tak ada stok pun, tak cukup set eh. Lantingkan set tu, beli set baru je. Payah sangat. Benda tu boleh beli ganti. Bukannya pinggan tak boleh beli. Makan dalam daun pisang kuaci. Allah. Makanan talam. Payah sangat, takut pinggan pecah beli pakai talam. Ini beli pula apa beli, dan kali yang beli pinggan mahal. Ini tendensi untuk benda ni, dia tak ada benda kekal. Kena belajar macam tu. So apa-apa jadi kalau pinggan pecah pun redha, tahu redha. Ini payah kan. Mana belajar dua-dua pihak, lelaki atau wanita. Dua-dua pihak kena belajar apa. Dah habis selesai tak ada masalah. Ha, habis. Contoh macam lelaki-lelaki balik, bini tak masak. Apa? Relax. Jangan cakap aku lapar ni. Tak apa. Kan, pergi keluar kejap, beli roti canai makan, boleh kenyang. Tu tak pening kepala. Jangan kata macam pasal tak masak untuk aku. Kan, dia satu benda yang Nabi SAW punya perangai kan, yang macam Anas bin Malik kata, Nabi tak pernah kata pada Anas bin Malik khadam Rasulullah 10 tahun. Okey, perangai yang Nabi kata orang paling baik adalah orang baik pada keluarga dia, dan aku paling baik pada keluarga ku. Tengok apa Nabi buat. Nabi ni, Anas bin Malik kata, aku khadam Rasulullah selama 10 tahun. Nabi tak pernah kata pada aku benda yang aku buat, kenapa kau buat? Dia kecil. Tak pernah kata, dah buat. Tak usah tanya dah kenapa buat. Dan Nabi tak kata pada dia, kenapa pada benda aku tak buat, kenapa kau tak buat? Dah tak buat lah. Jangan tanyalah, okey tak buat. Pergilah buat, tu je. Jangan tanya. Soalan yang paling salah sebenarnya bila mak bapak tanya, apa kau tak buat? Jangan tanya. Tanya tu dia akan jawab, dia cakap alasan. Ah, kan dia tipu pula, dia klik mata. Sebab tadi lah, sebab hujan, sebab tadi sikit. Tak usah tanyalah. Jangan tanya kenapa. Faham tak? Benda berkenaan tak perlukan kenapa. Pasal kenapa tu akan menyebabkan alasan. Alasan akan menyebabkan bertekak. Kan, dia tak setuju dengan alasan dia. Dah bagi tahu kata tak boleh, yang ni kata nak juga, dan habis. So cara terbaik adalah tinggalkan, let go. Pecah pinggan pun happy je, tak apa. Nanti boleh beli baru, tak ada hal. Kan, harta dunia. Harta dunia, bukan harta akhirat. Nak bersama kat akhirat, tapi kat dunia cekik-cekik. Apa hal? Kan? Kena belajar. Belajar bersabar, belajar menerima keadaan tadi. Betul tak? Kenapa kita kata tak ada siapa dan keluarga mana-mana pun tidak pernah tak ada, tidak pernah ada keluarga yang tak pernah suami dengan isteri tak bertekak. Cuma cara resolve bertekak tadi macam mana? Apa cara kita resolve? Faham? Dan jadi kejayaan perkahwinan tadi balik pada asas ini, bukan balik pada yang lain-lain. Harta banyak bercerai. Harta sikit pun bercerai. Kan? Bini cantik bercerai, suami handsome bercerai juga. Nothing sebenarnya, tak ada. Tak ada sebarang jaminan di situ. Punca asas sebab apa? Sabar tak sabar je. Kalau sabar fikir balik kebaikan, manusia ni ada keburukan dan kebaikan. Ada manusia ni betul keburukan dia jahat banyak sangat. Ada manusia ni ada kebaikan dia banyak, keburukan sikit. Itu terpulanglah. Tapi asas pertama bersabar. Kalau boleh baiki, baiki. Sudah. Jangan pening kepala, pinggan lah apalah. Macam-macam. Okey, faham eh? Dan Nabi kata dalam hadis Nabi kata apa? Kerana sabda baginda Nabi kata apa? La tu'zil mar'atu zawjaha fid dunya. Tidak menyakiti seorang wanita suaminya di dunia illa qalat zawjatuhu bin al-huril ain. Melainkan berkatalah isteri lelaki berkenaan di kalangan bidadari-bidadari. Dia kata apa? Mana maksud dia bini kat dunia ni? Hang kau dia marah suami dia karate dan sebagainya. Lepas tu bini dia di hari akhirat, itu bini dia yang daripada bidadari akan berkata apa? La tu'zi. Jangan kau sakiti dia. Qatalakillah, subhanahu wa ta'ala matikan kau. Ni bidadari akan cakap pada isteri manusia yang dari dunia. Fa innaha wadakhilun. Dia hanyalah orang yang apa? Yang sementara apa menumpang dekat bersama engkau. Yushiku an yufariqaki ilaina. Hampir-hampir sangat masa untuk dia berpisah dengan engkau, datang kepada kami. Mana isteri yang di bidadari. So suami pun macam tu juga. Bila bini perangai tak senonoh, fikir dua kali, tak apalah bidadari dekat sana. Okey, macam tu jugalah, bersabar. Okey? Janganlah kata bidadara. Ini masalah juga. Saya masalah betul. Kadang-kadang orang kata dia bila Allah Ta'ala beri kepada wanita ada hak lain. Untuk lelaki benda lain. So saya kata macam kalau lelaki dapat bini kat sana ramai, perempuan dapat lelaki kat sana ramai ke? Bukan. Tak ada macam tu, kan? Jangan minta benda yang pelik. Jangan di-equivalent kan. Contoh macam kita kata adil, itu bukan dengan benda serupa. Ingat apa Ustaz sebenarnya kamu dia kata apa? Kalau nak berlaku adil, dia kata bagi anak lelaki pakai baju kurung, perempuan baju kurung juga. Ha, kan? Kasut tinggi, kasut kurung. Kenapa ni? Adil. Ha, tak bolehlah macam tu. Dia adil dengan tahap dia. So, jadi jangan pening kepala pula. Kalau ini yang disebut tadi oleh Nabi SAW. Kalau seorang isteri sakiti suami dia dengan kata-kata ke, perbuatan, tak tahu mungkin zaman sekarang mungkin ada kot. Kata-kata biasa kata-kata lah. Biasa kata-kata. Kan? Kata-kata yang pedas kan? Yang sampai lelaki tadi tak ada rasa apa benda dah. Kan? Kita kata benda berkenaan ni, kita kata adalah benda-benda yang kena jaga, ya. Yeah? Mana maksud dakhil tadi adalah dhaif wan nazil. Mana maksud dia tetamu je. Suami kau tu adalah tetamu saja dekat kamu. Mana sampai masa dia akan tinggalkan kamu juga pergi kepada kami. Itu yang dikatakan oleh isteri bidadari seorang manusia. Faham eh? Jadi hak suami, hak isteri. 5-5 sama banyak. Baik, pasal suami kena bagi nafkah dan sebagainya, isteri tak boleh nafkah. Okey. Yang ketiga, hak-hak yang dikongsi di antara dua suami isteri. Apakah hak-hak yang suami isteri sama-sama kena dapat? Aghlabul huquqil madhi dzakaraha dzikruha huquq mushtarak baina zawjain. Keseluruhan aghlab huquqil madhi, hak yang kita sebut tadi tu berkenaan masalah layan dengan baik. Kan? Mana maksud dikongsilah. Mana ataupun masalah layanan di atas katil dan sebagainya, itu pun sama. Benda tu adalah di antara benda-benda yang setara perlu berlaku di antara lelaki dengan wanita. Layan dengan baik, akhlak yang baik, layanan yang apa? Yang elok di antara suami isteri tadi. Itu adalah benda-benda yang kita kata perlu kepada ada berdua sekali. Mungkin taat tak adalah suami taat pada isteri tak adalah, isteri taat suami ada. Sebab pasal suami tadi kena kerahkan harta untuk tanggung isteri berkenaan. Isteri tak wajib tanggung suami dia kalau dia kaya pun. Dia tak wajib tanggung. Apa tak asal suami yang taat pula? Pasal dia qawam, dia pengurus. Macam mana pengurus kena taat pada pekerja? Akak sekarang ni, akak saya pengurus. Akak cuma pion. Lepas tu saya kena dengar cakap akak. Akak kata, Encik Adli, okay, Encik Adli, saya rasakan patutlah aircon ni kita tukar. Daripada 3 ni, kita tukar jadi 15. Saya pandang muka akak. Takkan saya nak taat juga, relax lah. Itu sebab kenapa lelaki ni lebih rasional. Kalau perempuan dia bagian talak, nanti kita bincang berkenaan talak nanti. Perempuan, kalau dia boleh talak lelaki dia, lama lelaki dia talak lelaki dia. Hari-hari. Kan? Kan? Lama dah. Kan? Dia halau dari rumah dia. You pergi, saya tak tengok muka you. You halau. Laki tak pernah cakap itu. Kalau laki cakap macam tu, dah kira dah memang hampir-hampir kias kepada, hampir-hampir menyamai cerai. Kalau dia halau bini dia sekeluar, balik rumah bapak mertua dia. Kalau dia niat cerai, jatuh cerai. Kadang dia kata isteri, dia halau lelaki dia tak jadi cerai. Dia keluar, dia tengok muka kau. Dia tak nak, saya tengok muka you. Saya tengok muka awak, awak tengok depan muka saya. Itu benar-benar kenaan. Tak boleh, tak jadi. So, jadi suami tak ada taat pada isteri. Kalau mana duduk kena taat, mana ada boleh kasut kapal semua orang. Kapten satu kapal, kapten tu kena patuh pada semua anak buah dia. Gila macam tu. Kapten, kita pergi kanan lah. Okey. Kapten, kiri lah. Okey. Mana boleh macam tu? Tenggelam kapal, langgar macam-macam benda langgar. Kan ikan paus telan nanti. Faham? So tak boleh. Maksud dia tu sebab kenapa isteri kena tundukkan diri dia dalam konteks tadi. Menasihati suami dia dan sebagainya kalau suami dia tak betul, tapi untuk suami dia taat pada dia tidak. Memang manusia marah kalau dia orang tak dengar cakap. Kadang-kadang kita bincang tentang tajuk dakwah Saya ingat bila kita bincang tajuk macam ni, kadang-kadang ada orang yang belajar datang yang sent taklim, kena belajar 2-3 hadis berkenaan dengan benda-benda yang betul patut ditegur. Lepas tu bila datang balik kat sini dia kata dia marah. Sebab apa? Sebab orang tak dengar cakap dia. Saya dah baca dah hadis Nabi, dilawan saya ustaz. Saya pandang muka. Saya kata masalahnya kita menyampaikan, bukannya kena orang taat pada kita. Faham? Masalah-masalah isteri taat suami, ya disuruh. Sebab apa? Sebab supaya jangan satu kapal dua nakoda. Tak boleh. Ada dua kapten lah. Pergi utara, pergi selatan. Anak-anak macam, nak ikut siapa? Tak boleh. Faham? Nanti anak-anak kan macam bapak kata putih, mak kata hitam. Dan anak-anak dia pecah. Kelabu pula kan. Anak-anak jadi kelabu. Masalah macam tu. Jadi tak bolehlah kita kata tak boleh ni untuk suami taat pada isteri, tidak ada. Tidak timbul. Dengar cakap isteri punya cadangan, yes. Itu sebab suami kena lebih bijak daripada isteri. Faham? Sebab isteri lebih bijak daripada suami, masalah juga. Masalah besar kan? Baik. Baik. Dan dia kata keseluruhan hak-hak yang kita sebut dahulu semuanya adalah hak-hak sama di antara suami isteri. Khususnya wabi khasatin hakul istimta', khususnya hak untuk apa? Bersuka-suka atau bersenang-lenang. Dari suami isteri tadi, menelayanan kan, suami itu seronok dengan isteri dia, isteri seronok dengan suami dia. Itu di antara benda yang dikongsi di antara dua mereka. Wa ma yatabi'uhum min huquq, dan apa-apa yang mengikuti perkara berkenaan daripada hak-hak. Okey. Wa kadza, dan demikian juga tahsinu kullun minaz zawjaini khuluquhu. Mana maksudnya di antara juga adalah selain daripada layanan tadi atau layanan terkatil tu adalah mengelokkan setiap daripada suami isteri tadi apa? Akhlaknya. Suami kena baiki akhlak, isteri kena baiki akhlak. Maksud dia kena, tak boleh kita kata tidak. Bahkan seorang isteri tadi, suami atau isteri tadi kena bagi mereka ni untuk apa? Untuk baiki akhlak. Layanan kepada isteri, cakap lembut. Isteri macam tu juga, cakap manja pada suami. Jangan kata macam gunakan kan, suara kan kadang main peranan kan, tinggi suara dengan suami dan sebagainya, dan suami pula jengkit bini dia, tak elok lah. So baiki akhlak tadi adalah penting. Itu hak-hak yang perlu ada. Bagi apa? Hak-hak kepada satu lagi. Dan juga apa? Watahammuli adahu, mana menanggung juga apa? Penyakitannya. Mana suami sabar kepada apa yang isteri itu buat, ya, selagi mana tak sampai peringkat merosakkan maruah dan sebagainya lah. Dan juga suami itu juga, isteri juga sabar dengan peringkat suami dia. Macam tu juga. Okay, jadi maksud dia dua-dua kena bersabar. Yang saya sebut tadi kan. Maksudnya ini hak yang perlu ada pada dua pihak tadi. Katakanlah benda satu kesalahan, semua sekali kebaikan kita buang. Tak bolehlah macam tu. Kesalahan tadi benda yang boleh dimaafkan lagi, maafkanlah apa masalah dia. Tak boleh kita ungkit lah. Hari tu masak nasi. Tak masak nasi tu. Saya makan nasi tu mentah. Saya tak suka awak. Jangan macam tu. Kan? Yang salah tu perik nasi tu. Mana orang pasang pakai api? Ada masak pakai api? Kan? Memanglah kita kata janganlah macam tu. Dan juga melayannya dengan baik. Selain daripada baik akhlak, bersabar di atas penyakitan yang timbul, juga apa? Layan dengan baik. Fala yumatiluhu bihaqqihi wa la yatakarrahu li badlihi. Maka janganlah orang tu apa? Dia apa? Menangguh-nangguhkan untuk hak ni. Tak tunaikan hak tadi. Macam suami tadi tak nak layan isteri dia, tangguhlah. Tunggu 15 hari lagi ke, tak boleh. Cepat segerakan. Dan juga maksud apa? Jangan juga dia rasa payah untuk apa? Mengerahkan hak-hak tadi. Kena tunaikan hak-hak tersebut. Kalau dia kata perlukan belanja hidup, macam tu juga. Isteri macam juga, layan suami macam tu juga. Tak boleh kita tangguh-tangguhkan yang tadi. Tak apalah, lepas saya tengok filem ni lah. Mailah sini tidur. Tak payahlah tengok filem dulu. Yang suami tu macam kan? Jadi tak boleh macam tu. Faham tak? Perlu dilaksanakan dengan segera. Dan juga wala yutbi'uhu adza wala minnah. Jangan juga lepas tu diikurkan dengan perbuatan. Contoh macam datang juga tapi dengan menyakiti. Tak sabar-sabar. Itu kan. Ataupun pada suami tadi macam belikan baju untuk isteri. Maksud nak cantik je. Ataupun ungkitan pun tak boleh. Jangan mengungkit, jangan juga kita apa? Kita menyakiti. Memang Allah sebut dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Yang kamu membatalkan pahala sedekah kamu dengan ungkit-ungkit atau menyakiti. Ini bukan hanya kepada orang luar, hatta kepada suami isteri itu sendiri. Faham? Maksud dia suami pada isteri dia, isteri pada suami dia. Apa yang mereka berlaku hubungan antara mereka itu adalah sedekah. Kan Nabi kata wa fi budun yahadikum sadaqah. Pada kemaluan kamu ada sedekah. Maksudnya layanan sama satu sama lain tadi adalah kebaikan. Sedekah Allah Taala kira sebagai pahala. Tapi kalau dengan mengungkit lagi, mengungkit kan marah dan sebagainya, tak boleh. Jangan buat macam tu. Apa-apa sekalipun, mana pengerahan ke, kalau tu macam layan keluarga wanita tadi dengan baik, atau perempuan tadi layan mak bapak dengan baik, ai layan mak bapak you dengan baik, jangan ungkit macam tu. Jangan ungkit. Dan ini ada masalah kan, ungkit-ungkit ni tak, ataupun apa menyakiti tak boleh. Kenapa? Liqaulihi ta'ala, kerana firman Allah Taala, wa ashiruhunna bil ma'ruf, dan layanlah mereka dengan baik. Surah An-Nisa ayat 19. Sebab ini perempuan macam tu juga kena layan suami dia dengan baik juga. Wa qauluhu subhanahu wa ta'ala, dan juga firman Allah Ta'ala ada ayat lain surah Baqarah 228. Allah Ta'ala nyatakan walahunna, dan untuk mereka, untuk isteri-isteri tadi, mislul ladzi alaihinna, seperti bagaimana yang kena ke atas mereka. Untuk mereka, mereka dapat hak sebagai kena ke atas mereka, bil ma'ruf, dengan baik. Mana macam ni dia kata kena buat layanan baik, suami pun dia kena layan dia dengan baik. Bukan maksud dia dilayan dengan baik, suami tu boleh marah-marah. Tak boleh macam tu. Dia dapat apa hak yang dia kena tunaikan. Apa hak dia kena tunaikan kepada suami dia, maka suami dia pun kena tunaikan hak dia. Contoh macam kata macam tiga kata tadi, macam kalau sekiranya isteri panggil suami, suami panggil isteri ke katil, suami kena, isteri kena ikut. Macam tu kat suami tadi kena fikir, kalau isteri dia panggil pun dia kena ikut. Pasal dia kena tunaikan hak. Pasal Allah Ta'ala kata untuk mereka sebagaimana yang kena ke atas mereka dengan baik juga. Diorang kena patut benda berkenaan, lelaki pun kena jaga-jaga. Jangan sampai isteri tadi pening kepala. Maksudnya dia kata dibuka untuk dia pintu-pintu syaitan ajak kepada perkara-perkara yang mungkar. Pasal kalau dia tak layan isteri dia, maka menyebabkan masalah kat situ. Wa qauluhu, dan juga benda datang bahawa kena tunaikan juga. Kerana apa? Kena kita layan baik dan sebagainya. Nabi kata wa khairukum li ahlihi, dan sebaik-baik orang terbaik dengan kamu adalah orang terbaik pada keluarga dia sendiri, bukan pada orang lain. Bukan baik dengan tok guru silat. Tok guru silat datang, dia datang rumah terkejut. Tok guru kan? Bapak dia datang lintas buat tak tahu je. Tak boleh lah macam tu. Ni abang ipar abang saya cerita. Kan dia kata aku menyampah sungguh, dia kata. Dia duduk atas rumah, kata budak ni, tok guru dia silat dia lintas tengah jalan, terkejut dia atas rumah tu. Turun-turun datang tok guru kan, salam cium tangan. Dia lintas pergi kedai, bapak dia dekat kedai. Abah, macam tu je. Korang ajar kan. Itu macam tu lah. Macam tu kita kata kadang-kadang manusia ni membuat akhlak yang baik tidak pada tempatnya. Yang ini syurga, dia lupa syurga dia. Macam tu juga masalah wanita dengan suami dengan isteri dia. Di situ ada syurga yang boleh dicapai oleh manusia tadi. Manusia dapat pahala yang banyak. Kan seorang bila kita dalam satu keluarga lelaki atau wanita ni, kena ingat apa-apa anda kerahkan untuk keluarga anda, anda belanjakan untuk tanggungan hidup dan sebagainya, ia dikira sebagai oleh Allah Taala sebagai sedekah. Sebagai benda tadi sebagai ganjaran akhirat, ada nilai. Dia bukan hilang kosong. Jangan sekali-kali kita menyangka bahawa duit kita habis kerana apa? Anak sakit, pergi belajar, bayar untuk hospital dan sebagainya, hilang. Duit tu simpan akhirat. Ini banyak orang tak faham. Dia ingatkan bahawa benda tersebut habis hangus. Hangus kan macam habislah duit aku bulan ni. Tak ada. Anda kereta anda rosak, anda betulkan pun dikira sebagai sedekah. Dia bukannya benda ni salah faham tak? Bila manusia rasakan bahawa duit dia tadi bila tersimpan banyak, itulah harta, rezeki dia. Salah. Diinfakkan duit tadi, itu adalah sedekah. Dan bahkan dalam hadis Nabi berkata, bila dia berkata, 3 dinar. Dinar, engkau beri untuk jihad fisabilillah. Dinar, bagi untuk jihad fisabilillah. Dinar, engkau beri untuk kenderaan jihad fisabilillah. Dinar, engkau beri untuk atas keluarga engkau makan. Nafkah. Tunfiqhu ala iyalik. Dinar fil afdal, di antara 3 tadi adalah dinar kau beri pada tanggungan keluarga engkau. Mana anak kita makan, apa isteri kita makan, kita dapat pahala. Yang isteri macam tu juga. Kalau dia beri pada suami dia, duit dia lebih sikit, dia belanjakan untuk tolong sikit suami dia punya tanggungan. Maka duit tu dia dapat 2 pahala. Pahala silaturahim dan pahala sedekah. Dia kena faham konsep tadi. Ni kadang-kadang dalam keluarga ni yang kedekut, jangan berkira. Saya kadang ada jumpa keluarga yang berkira. Adalah saya jumpa Allah Ta'ala tu. Yalah, tapi saya betulkanlah sikit dia punya tuning tu. Kan, dia tuning salah. Dia bayangkan, kata, suami saya ni asyik menyaga, asyik rugi je. Lepas tu dia ambil duit saya. Saya kena tanggung anak saya sepandang. Saya bagi dia habis cakap. Lepas dia cakap, saya kata, "Kak, akak belanjakan untuk anak akak tak wajib. Tapi bila akak gunakan, benda tu dapat dua pahala." Dia tu sebab kenapa seorang tu kena fikir betul-betul. Apa yang sebenar harta dia adalah apa yang dia makan, dihabiskan. Apa yang dia pakai, dilusuhkan. Dan apa yang dikedepankan, dia simpan hari akhirat. Itu harta dia yang sebenar. Adapun apa yang simpan dalam bank tu, itu mungkin harta waris kita. Maka kalau kita mati, satu kereta mati, mak mati, bapak mati, anak mati, semua mati, harta tu dapat adik-beradik kita. Faham tak? Tu nak berkata dalam hadis yang sebenarnya, berkata apa dalam satu hadis tu, apa, salah seorang sahabat datang, kan, Nabi SAW ketika dia tengah baca alhaakumut takatsur, kan, alhaakumut takatsur, kan, Nabi baca ayat berkenaan, kemudian Nabi pun menjelaskan. Nabi kata, yaqulu ibn adam, berkata seorang anak Adam itu, mali, hartaku. Lepas tu Allah Ta'ala jawab balik, Allah Ta'ala kata, wa laisa laka ya ibn adam min malika, tiada untuk engkau hai Adam daripada harta engkau, illa, kecuali ma akalta fa afnait, apa engkau makan dan kau habiskan. Makan, habiskan, itu harta engkau. Wa ma labista fa ablais, apa engkau pakai, engkau lusuhkan. Atau koyak sampai jatuh motor, ya biarlah, itu harta engkau lah. Kan, tak ada orang nak ambil dah baju tu. Okey. Wa ma qaddamta fa abqais, apa yang kau upfront, engkau kedepankan untuk sedekah dan sebagainya, lalu engkau simpan di hari akhirat. Itulah harta engkau. Yang lain itu bukan harta engkau. Jadi relax lah. So jangan keterbukaan keluarga dalam hidup ni kena ada macam tu. Nak ceritakan balik, pasal kadang ada orang dia rasa diri dia sempit harta. Dia lupa sebenarnya apa dia sedekah dia gunakan untuk anak-anak dia, itu tersimpan untuk hari akhirat. Bukan anak tu kena besar jadi dah tanggung diri akhirat, tak payah. Dia maksud dia apa dia sedekah tadi, dia gunakan untuk keluarga dia tadi, tak pernah rugi. Sebab kenapa tak ada dalam kita istilah bocor rezeki, tahu? Kebocoran rezeki, tak ada. Apa anda infakkan hari berkenaan, minggu berkenaan, bulan berkenaan, anda gunakan untuk keluarga anda, tersimpan di sisi Allah Ta'ala di akhirat. Tak ada kosong pun. Mereka kata letak duit tadi pada benda haram, dosa, letak pada benda halal dia adalah pahala. So relax. Yang pening kepala pula, macam mana ni duit tak cukup. So, saya agak apa, kontra sungguhlah dengan orang yang kata apa, rezeki ni hilang. Rezeki kita hilang. Kalau bukan milik kita tak ada pun. Bahkan ada orang tu ajar, dia kata, ketahui tarikh anda. Kemudian dia kata, rezeki hilang sebab aura bocor. Tahu bocor aura? Kan bocor aura, patutnya bulan ni ada 3,000. Tapi bocor aura, anak sakit, kereta rosak, apa lagi? Bini bersalin, macam-macam lah, kan? Dia kata habislah duit berkenaan, maka bocor aura. Dengar sini, balik pada hadis tadi, jangan baca hadis-hadis yang lain yang banyak. Semua harta kita sedekahkan, gunakan untuk tanggungan keluarga kita, bukan bagi Palestin. Tanggungan keluarga kita itu adalah sedekah. Anda tak rugi apa-apa. Happy lah anda bila ada benda berlaku pun anda gunakan duit. Happy lah benda tu simpan akhirat. Dikira di sisi Allah Ta'ala sebagai apa? Sebagai sumbangan atau sedekah. Allah Ta'ala kira ada pahala di situ. So tak ada, anda tak rugi apa-apa. Tak ada bocor-bocor aura. Bocor aura mandi garam pula. Masalah tu, kenapa tak mandi madu? Madu pun dekat juga, kan? Mandi air zam-zam ke? Jenuh juga. Sebotol besar tu, 100 tu. Mahal dekat tu. Ini kena jaga-jaga bab ni. Pasal banyak orang salah faham, dia salah baca. Dan bila macam ni, kalau kita tak boleh nak lapangkan, keluarga tu tak berjaya. Bab ni. Bab harta dan sebagainya. Kadang-kadang harta je. Bini kaya sikit, suami kurang kadang. Sekian. Masih pinjam-pinjam je ni. Kan? Suami dia, suami dia minta pinjam duit dengan bini, nak bayar benda tak cukup. Bini pun kata, "Ish, apalah, tak cukup je ni, awak ni," dan sebagainya. Jangan cakap yang tu. Yang tu salah. Yang lelaki pun macam tu juga. Bila bini minta nak beli barang, janganlah herdik dan juga cakap bukan-bukan. Kalau ada bagi, kalau tak ada cakap tak ada. Nantilah, kalau ada nanti bagi. Cakap macam tu lah. Jangan sambil mengungkit-ungkit benda tak elok. Ini kadang-kadang kegagalan keluarga jadi macam tu. Yang cakap, yang tanya saya tu, Alhamdulillah, lepas saya sembang-sembang dia hilang sikit lah rasa tu tadi. Dia kalau tak, dia rasa macam suami dia macam nak habiskan harta dia. Padahal sebenarnya suami dia yang bagi duit untuk dia berniaga. Ketika suami dia kaya, lepas tu suami dia tak cukup duit. Lepas tu jadi masalah. Suami dia minta sikit-sikit, "Saya lah pula kena tanggung anak-anak ni." Janganlah macam tu. Saya kata, akak gunakan duit untuk belanja anak akak, akak dapat pahala. Kalau tak nak pun tak apa. akak tak nak buat tak apa, tapi kalau akak gunakan, akak akan sedar. Itu tidak pernah rugi pun, kan? Faham? Ni kena jaga. Pasal benda macam ni kadang-kadang satu keluarga boleh pecah, kan? Tak berjaya perkahwinan dengan sebab ini je. Sebab duit. Yang akhlak tu satu benda lah, yang duit ni macam tu juga. Pasal tak belajar tentang rezeki, tak belajar berkenaan masalah qadar Allah Ta'ala. Maka kadang-kadang benda menyebabkan keluarga tak berjaya. Faham? Ni kena jaga betul-betul bab ni. Kalau tu ingatkan balik. Baik. Dia kata kama yusannu lizauji imsaku zaujatihi. Demikian juga disunatkan, digalakkan lizauji untuk seorang suami, imsaku zaujihi, memegang, pegang lagi. Hul, tahan lagi diri zaujatihi, isteri dia, hatta sekalipun ma'akarahiyatihi lah, kalau sekalipun dia benci isteri tadi. Kalau dia sanggup tahan dia menyampang dengan bini ni, tapi disunatkan kalau boleh, digalakkan kalau boleh. Jangan terus cerai dengan mudah, tahan dulu. Kenapa? Liqaulihi ta'ala, firman Allah Ta'ala surah An-Nisa ayat 19. Kerana berkenaan Allah Ta'ala nyatakan wa'ashiruhunna bil ma'ruf, dan layanlah mereka, isteri-isteri kamu tadi, dengan baik. Fa'in karahtumuhunna, kalau kamu benci mereka sekalipun, fa'asa an takrahu syai'a, bimbang-bimbang barangkali Allah Ta'ala jadi kamu membenci satu perkara, wa ja'alallahu fihi khairan katsira, tapi Allah Ta'ala jadikan pada benda kamu benci tadi kebaikan yang banyak. Kamu tak tahu. Jadi sebab itu jangan cepat-cepat apa mengatasi takdir. Tahu? Macam mengatasi takdir je lah, kita kata belajarlah hafal Quran. Dah tua ustaz, macam mana nak belajar? Itu orang mengatasi takdir. Sebelum takdir berlaku, tapi dia dah awal-awal overlap, tahu? Dia dah awal-awal kadang tak boleh. Pergilah belajar. Dah tua ni, dia tak tahu lagi kalau hafal, boleh hafal ke tidak. Yang kita ada kat sini ada akak-akak yang kita kenal kan. Dia masuk hafalan Quran, habis juzuk amma. Akak yang dah pencen, bukan akak tak pencen lagi. Akak dah pencen kita tahulah dia muda lagi kan, sangat hafalan kuat. Ni akak dah pencen, boleh dia hafal Quran. Kalau akak tu boleh, asal muda-muda lelaki tak boleh? Tak malu ke? Akak tu seriously, memang actually dia kata saya pun tak sangka saya boleh. Tapi macam kita katalah, kita pasal kita bagi semangat, kata dengan dia jangan mengatasi takdir, tahu? Takdir kita tak tahu apa kita dapat esok. Tapi kita awal-awal lagi tak nak masuk. Maksud dia kita mengatasi takdir. Macam masalah seorang suami tadi, mungkin dalam apa isteri tadi yang tak elok perangai ke, atau mungkin lama-lama kan, mula-mula tu dulu kan cantik kan, kulit putih, dan lama tu macam tak cantiklah pula. Kan? Dah usang di mata anda. Tapi kalau boleh janganlah terus ceraikan hanya kerana anda rasa dah usang di mata anda. Kan? Tua kat mata je. Kan? Lepas dia cerai, cantik balik. Gitu. Maksud dia benda tadi kata elakkan. Jadi disunatkan kalau boleh, digalakkan kalau boleh. Seorang tu janganlah ceraikan isteri dia hanya kerana apa tak suka dan sebagainya. Barangkali dia tak suka, tapi Allah Ta'ala jadikan pada isteri tadi ada kebaikan yang besar. Faham? Tahu? Maksud dia jangan cepatlah. Orang kahwin satu lagi tak ada masalah. Tapi janganlah dia cerai-ceraikan dengan mudah. Pasal kadang-kadang benda tadi actually apa kita kata zaman kita sekarang ni apa macam tadi apa yang kes tu? Akad nikah apa? 3 jam lepas tu cerai terus. Itu ada masalah lain ke Allah Ta'ala. Tapi cerita yang kita kena faham sekarang, kalau isteri tu lama tinggal dengan anda sebagainya, fikirkanlah berkenaan dengan kebaikan yang dia ada sebelum ambil tindakan apa-apa. Faham? Tu lelaki ni dia lebih rasional. Bukannya berdasar pada apa? Pada emosi. Yang latar belakang emosi. Marah. Kita tahu ada marah, tapi anda bukannya mengatasi Allah Ta'ala, tak boleh maafkan siapa. Tahu? Maksudnya kita akan overpower Allah Ta'ala. Kalau ada manusia makhluk ni yang datang dengan dosa yang banyak kepada Allah Ta'ala boleh ampunkan. Kenapa kita, isteri kita salah 3-4 benda, contohnya tak boleh maafkan? Faham? Maksudnya jangan kita overlap lah. Mana Allah Ta'ala bawah kita, mana Allah Ta'ala boleh ampunkan dosa. Jutaan dosa orang tu bawah, Allah Ta'ala boleh ampunkan semua. Kita 3 dosa tak boleh, dunia akhirat tak nak ampunkan. Dia actually itu bukan jalan dia. Jangan kita belajar menjadi mengatasi Allah Ta'ala dalam masalah pengampunan. Belajar terbuka untuk memaafkan. Kerana kalau kita layan orang dengan baik, Allah Ta'ala akan layan kita dengan layanan yang sama. Jelas? Mana belas kasihanlah pada manusia yang lain, Allah Ta'ala belas kasihan pada anda. Okey, ada soalan? Tak ada soalan? Tak ada Ada? Ada tak ada? Tak ada. Bukan marah, tanya ada tak ada. Ada tak ada? Tak ada Okey, tak ada tak apa. Tak ada kalau tak ada, ada. Ada soalan? Tak ada kalau tak ada tak apa. Kalau tak ada kita berhenti kat sini, insya-Allah nanti kita sambung kemudian. Dan insya-Allah dalam yang akan datang kita akan mula masuk pada firaqun nikah. Firakun nikah maksudnya apa? Pemisahan atau perungkaian pernikahan. So kita dah belajar berkenaan masalah nikah, syarat-syarat dia, masalah apa wanita yang dikahwin ini, masalah hak suami, hak isteri sebagainya. Nanti kita akan masuk pada tajuk khas berkenaan dengan firakun nikah. Masalah talak, cerai, khuluk dan sebagainya lah. Pembubaran perkahwinan, membubarkan perkahwinan tu apa cara-cara dia? Ini kita bukan minta, tapi kadang kita terpaksa berlaku juga. Maka apakah cara dia? Bukan main tinggal lari je macam tu. Mana buat hati yang luka, tinggal tak ceraikan bini. Bangang nama dia. Lepaskanlah betul-betul, elok-elok. Pegang dengan elok, lepas dengan elok. Bukan macam tu cara dia. Dia hilang-hilang tak tahu. Lepak ke KL, kahwin baru pula. Yang bini tu duk macam mana nak buat kan? Kan? Itu masalah. Banyak jadi kes macam tu. Maka macam kes dia juga orang nikah di luar kawasan. Nikah di Thailand dan sebagainya, surat nikah tak dapat dengan betul. Lepas tu kemudian bila perempuan tu nak kahwin baru, perceraian tak settle dengan betul. Jangan macam tu lah. Nak kahwin itu beria, sanggup keluarkan duit. Nak pisah pun buatlah elok lah. Buat dengan elok. Sama ada pegang dengan elok, lepas dengan elok. So jangan sampai nanti jadi kes je. Saya ada soalan, baru teringat. Kawan saya punya confusion lah. Ya. Yeah. Kalau kata orang tu nikah selepas zina lah kan. Terus? Maksudnya tangkap basah. Terus? Dia ada dengar, maksudnya pandangan orang kata sebab dia dah pregnant, so dia dengar katanya orang kata, apa, nikah tu tak sah. Faham. Dia saya nak tahu tak, dalam mazhab Syafi'i rahimahullah nikah tu sah. Dengan alasan kenapa? Sebab wanita tadi bukan dalam iddah. Iddah perkahwinan hanya berlaku kalau sekiranya wanita tadi mengandung dengan pernikahan yang sah. Maksud dia nikah dengan sah, kemudian diceraikan, kemudian nak dinikahi oleh seorang laki-laki. Selagi kandungan tadi tak beranak, selagi tu wanita tu dalam iddah. So iddah, maksudnya dia dalam iddah yang kekal. Adapun wanita yang mengandung tanpa sebarang pernikahan yang sah, maka dia tidak seperti orang yang ada perkahwinan. Maka hukuman ke atas dia pun tak sama dengan orang kahwin. Kalau nikah 10 kali, kalau dia buat berzina 10 kali sekalipun, takkan direjam dia sampai mati. Sebab dia tak ada berlaku pernikahan yang sah. Faham tak? Pernikahan yang sah tadi adalah satu benda yang mengubah status seseorang daripada satu status yang lain. Jadi yang macam tadi kalau tak ada pernikahan yang sah, maka tidak timbul tajuk masalah dia berkahwin dengan wanita yang telah mengandung tadi tak sah, tidak timbul tajuk. Pasal wanita tadi tidak diwajibkan untuk berlaku padanya sebarang iddah. Sebab dia tidak diceraikan dan dia bukan kematian suami dan sebagainya dalam iddah yang sah. Iddah hanya berlaku kalau sekiranya diceraikan wanita tadi atau ada kematian suami, maka barulah timbul iddah kat atas dia. Jelas? Okey. Soalan lain tak ada. Okey. Okay, tak ada, jadi kita berhenti kat sini, insyaAllah nanti kita akan masuk berkenaan dengan pembubaran pernikahan. Okay, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam, walhamdulillah alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.